Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana sudi menonton. Pada kali ini saya ingin menyambung sedikit hasil daripada perbincangan yang lepas, video yang lepas mengenai keberkesanan latihan. Tapi pada kali ini saya ingin menyentuh pula mengenai bagaimana kita sebagai trainer yang menjalankan latihan secara dalam talian boleh menjadikan latihan dalam talian ini, online training, menjadi lebih engaging ataupun menarik ataupun menghasilkan satu tindak balas antara peserta dan trainer tu yang membuatkan meriah ataupun seronok. Biasanya orang menggunakan perkataan engaging ni, dia relate lebih kepada boleh bertahan dalam training tu, tak mengantuk, tak terleka, tak teralih perhatian dan sebagainya. Jadi perkataan yang biasa diguna pakai adalah engaging. Jika sebelum ini, dalam video sebelum ini saya telah bercerita tentang bagaimana training boleh menjadi lebih efektif, lebih berkesan menggunakan Kirkpatrick model. Dalam video ini, untuk mengupas mengenai engagement, saya kongsikan satu model yang saya baru juga jumpa sebenarnya. Ia adalah satu model daripada seorang saintis dari Denmark. Dia menceritakan tentang bagaimana sesebuah latihan itu atau pembelajaran itu dapat menjadi lebih engaging dengan antara konten, trainer dan peserta. Nama dia, kalau saya salah sebut minta maaf, sebab saya cuba juga cari nama atau cara sebutan namanya, tak jumpa. Nama Ileris model, saya harap betul lah, minta maaf kalau salah. Nanti boleh komen di bawah untuk perbetulkan sebutan saya. Menurut model ini, Ileris telah menghuraikan ada 3 komponen besar yang membantu kepada engagement ataupun keberkesanan dari segi attention, pemerhatian itu. Maksudnya tidak mudah teralih perhatian, peserta tu seronok dan boleh memberikan tumpuan sepenuhnya. Jadi tiga komponen yang utama yang telah disebut oleh Ileris adalah, yang pertama sekali, konten ni lebih kepada kognitif ataupun biasanya knowledge, skill, yang itulah dari segi kompetensi, isi kandungan utama tu. Jadi isi kandungan utama ni perlu memenuhi satu syarat, iaitu dia bermakna kepada audiens. Kalau dia tak ada makna, memang dia tak ambil pot lah kan, dia tak kisah pun apa yang kita bercakap kat depan tu. Jadi dia perlu ada sedikit hubung kait dengan peserta tu sendiri. Dia bukan trainer syok sendiri bagi konten, tetapi dia lebih kepada konten yang diperlukan oleh peserta itu. Konten itu juga perlu melihat kepada keupayaan atau abilities yang peserta ni hendak capai, dan functionality, kebergunaan. Adakah pengisian ataupun isi kepada program ini bermanfaat kepada mereka. Jadi konten itu adalah komponen pertama. Untuk konten ini diterima, untuk peserta tadi acquire the knowledge atau apa yang telah disampaikan, dia perlu menyentuh elemen yang kedua, yang seterusnya, iaitu elemen emosi. Emosi ini dia memberi insentif atau motivasi kepada kemahuan untuk belajar topik tersebut. Jadi sekiranya kita sebagai trainer mahukan peserta kita atau audiens kita untuk sentiasa memberikan tumpuan, sentiasa sepenuh perhatian di dalam sesi latihan, yang pertama, konten kita perlu menjadi relevan kepada dia. Yang keduanya ialah emosi dia mesti menyentuh emosi. Bukan maksudnya ke sini kena bagi dia menangis kan, suruh dia meleleh air mata, paksa keluar air mata, tak. Maksudnya kat sini ialah emosi tu dia ada rasa keseimbangan dari segi keperluan dia, mental balance tadi. Dia lebih kepada memenuhi apa yang dia nak. Maksudnya dia kalau dia tak confident, kita bagi dia confident. Kalau dia rasa benda tu susah, kita bagi dia rasa senang supaya dia mahu belajar. Jadi dua ini saling berhubung kait, dan sama ada pembelajaran tadi boleh sentiasa dapat peserta tu memberikan tumpuan sepenuhnya adalah melalui komponen ketiga yang bawah ni, iaitu
interaction, cara kita berkomunikasi, cara kita menyampaikan konten itu, cara kita memastikan bahawa apa yang disampaikan itu mudah diterima dan diproses dan mudah dihadam oleh peserta. Jadi di sini ketiga-tiga komponen ini memainkan peranan, yang mana Ilaris sebut sebagai very critical ataupun saling berhubung kait untuk memastikan berlakunya engagement dengan training yang nak disampaikan. Jadi kita sebagai trainer, kalau boleh kita pastikan 3 elemen ini sentiasa di dalam kawalan ataupun pemantauan kita. Maksudnya bila kita buat konten, kita bayangkan konten ini kegunaan dia, functionality dia kepada peserta. Apabila kita menyampaikan tu dan bentuk yang disampaikan tu, pastikan ia adalah satu yang tidak mencederakan emosi peserta kita. Jangan kutuk-kutuk dia, jangan terlalu merendah-rendahkan dia macam kita lah yang paling pandai dalam dunia ni. Tidak. Kita perlu pastikan dia ada rasa hubungan dengan konten itu. Kemudian cara penyampaian kita, intonasi kita, cara kita menjelaskan sesuatu, pace kita, tahap kelajuan kita bercakap dan sebagainya, cara kita berinteraksi. Sebagai contoh, kalau dia dapat merasakan bahawa ada hubungan antara penyampai, trainer dengan dirinya, peserta tu tadi, ada rapport yang baik dan sebagainya, dia akan selesa untuk belajar. Dan kalau dia rasa terancam, dia akan tutup gata tu lah, basically dia akan stop, dia akan reject kita. Jadi interaction tu tadi, tiga-tiga komponen ni dia saling memainkan peranan dan saling berhubung. Jadi kita sebagai trainer boleh gunakan ini. Dan di sini kalau anda sedar daripada huraian saya ni, sebenarnya online ke offline ke, model ini, Ilaris model ini tetap relevan dan dia tetap orang kata berguna untuk dipakai. Jadi bukan saja sekadar online training, tetapi juga untuk offline training secara bersemuka, face to face. Jadi sebenarnya latihan tu macam yang pernah saya sebut sebelum ini, mekanismenya berubah daripada saluran melalui bersemuka kepada saluran melalui medium dalam talian. Jadi channel tu, saluran tu tidak sepatutnya mengubah sama ada ia berkesan atau mengubah cara dia engaging atau tidak. Cuma of course kita kena faham bahawa dalam konteks sama ada latihan dalam talian ni boleh tak peserta memberikan tumpuan sepenuhnya, saya rasa trainer pun boleh jawab. Maksudnya kalau trainer duduk menghadap webcam ni saja ataupun menghadap skrin komputer sepanjang 4 jam berturut-turut dan bercakap pada dinding kosong, saya rasa trainer pun naik mental juga kan. Jadi maksudnya penat. Jadi saya kira kalau trainer pun penat, apatah lagi peserta, penonton tu. Jadi dari segi jumlah masa, tumpuan dan sebagainya, adults experience fatigue, kita akan penat. Jadi yang itu kita kena kajilah. Dan sebenarnya menurut kajian yang pernah dikongsikan oleh ramai orang sebelum ni, biasanya training secara online ni paling lama pun dalam 90 minit, 1 jam tu pun dah maksimum. Dan 1 jam, lebih daripada 1 jam tu pun lebih kepada Q&A. Dan kenapa Q&A? Kalau kita patah balik dan kita faham kenapa kena ada Q&A, sebab kita nak pastikan konten kita tu sesuatu yang diperlukan oleh peserta, dan dengan Q&A tu kita memenuhi keperluan dia, emosi dia untuk dapat apa yang dia perlu dapat. Dan Q&A tu adalah satu bentuk interaction yang memberikan ada hubungan antara penyampai dan juga penerima. Jadi sebenarnya untuk menjawab adakah online training ni engaging, sekali lagi trainer kena alert kepada konsep-konsep latihan yang telah terbukti, yang mana hanya perlu diterjemahkan kepada dalam talian. Of course kalau kita cerita dari segi psikomotor ataupun kinestetik, mungkin sedikit sukar lah untuk kita dapatkan hasil keberkesanannya dalam talian. Tapi saya kira dekat situlah trainer kena mahir untuk tapis. Dan tapis maksudnya janganlah semua job pun kita ambil kan. Dan maksudnya kalau kita tahu benda ni tak boleh disampaikan melalui medium internet,
kita bagi tahulah klien kita, kata yang ini tak boleh, tak sesuai, tunggulah sikit masa lagi, bila boleh buat secara bersemuka kita buat. Jadi sekali lagi, sama ada berkesan atau tidak berkesan, sama ada boleh dapatkan tumpuan engaging atau tidak, saya kira anda boleh menjawab sekiranya anda faham tentang Illyris model ini. Dan diharap dengan perkongsian ini sedikit telah membantu memberi sedikit pencerahan kepada dua persoalan video yang sebelum ni mengenai keberkesanan, video ini pula mengenai engagement. Jadi sekiranya anda dapati bahawa perkongsian ini bermanfaat dan anda rasa poin-poin saya ni make sense, boleh like tanda sokongan dan like tanda setuju. Sekiranya ada rakan-rakan trainer anda di luar sana yang mungkin perlu sedikit pemahaman atau pencerahan tentang topik ini, mungkin boleh kongsikanlah video ni, share dengan mereka supaya mereka juga dapat menonton dan sedikit dapat perspektif yang berbeza. Dan sekiranya anda mahukan perkongsian topik-topik seumpama ini diteruskan, bolehlah subscribe kepada saluran atau channel ini, dan insyaAllah dari semasa ke semasa saya akan tambah konten-konten yang berkaitan. Sekali lagi terima kasih kerana sudi menonton. Jaga diri baik-baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe.